Hai, top. Top pergi top B eh. Rodak ni bodoh. Hidup B. Hei, budak ni. Okay, hello my friend, kita live. Black shot surround lu. Nak gori? Mati lah. Dekat LA tadi. Kat top lah. Lagi top, top A, top A. Lagi long, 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 long. Eh, ada ri, ada ri. Long ah, long ah. Tengok long tu. Mati. Dari sini ya. Yang udah setengah, yang udah setengah. Turbo ke? Hello? Yang udah setengah? Nice. Finity OP. Tadi eh, dia keluar, dia keluar mid. Tak, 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 tak. Ada mulai cerempak dia sekali ni, kat top ni. Giri, spam. Dia tahu lah. Si dia ni lah, belakang aku semua buat bising. Tolong tekan like eh, guys. Bukan selalu aku buat live ni, tolong tekan like. 11 watching eh. Buat jadi 40 piece. Pukul 1.04 pagi. Oh, top lah. Tangga ya dia, tak tahu. Dia dah naik sofa. Tak ada, basically ya. Batu dia ni. Hei, aku selisih. Dia lagi base dia, aku pergi top. Dia ada miss. Tak boleh watch tengah like please. Kita live sampai 5 petang. Sorry peri. Rasa. Ya lah, ada lah top dia. Ri ri ri. Yeah. Ada dua kat top tu. Satu pakai penalty aku eh. Ah, ada lagi sofa dah. Sofa, sofa ni. Sofa, sofa, sofa. Dah ada sofa? Dah, dah, dah. Sampai sofa. Tu sofa, bodoh. 15. Watching tekan. Picit, picit. Not. Sofa dah mati. Okay, kat top dia ni. Pakai RK eh. Mission accomplished. Stay play, headshot. Bye. Gulak kan siapa SPM esok. Rasa budak SPM dah tidur kot. Korang ni tepi ke. So SPM ni.
Noob si Harry ni. Eh, apa budak ni? Ban. Apa ni dua buat ni? Tak tahu lah Ri. Kita main office ni. Ingat Ri. Kau kena ingat kita main office. Bukan kita main tempat lain. Kita main office. Ha, ha, dah nampak? Itu bawah. So, dia buat, tengok, dia pandai, tengok, pandai. Ah, budak office. Kau budak office, tak kerti. Tapi tembak semua habis. Sak, dia pakai HK Ri, ingat. Tapi tembak banyak kena dinding. Kau oh, stapler Ri. Stapler pun miss, tengok. Fist vector. Fist vector, tembak lah. Oi! Ya Allah! Aku tak harap banyak sangat hari budak ofis kan. Itulah. Tak apalah. Kita main je ni. Oil black. Oi black. Wuih, salah pick ya. Pick lah. Satu klaimo polis. Lama tak klaimo sini je. Confirm kena. Kena hari. Kena. Kena. Confirm bawah free kena. Hey! Eh, shotgun kot. Shotgun apa? Aku P90 mas je. Aje. Lukman. Baik siap. Siapa baik? Lukman. Itu tembak lah. Apa? Factor yang mana dapat event? 21 tak watching tengah live eh, Bless. Aku rasa itu lah. Apa? Yang dah lama tak main tapi main balik. Bodohnya! Asal dia tak ada kat base dia? Dia tak ada pontut. Tak ada apa ni, aku tak harap banyak ni. Saja je. Yalah, kau tak mula lah. 20 watching tengah lag eh. Berapa dah lag aku tengah tengok. Okay, ni Rosma peramah lah eh. A bomb has been planted. 20 watching 4 like je, serius aku orang. Marah hari. Jangan paksa orang. Tak dia lah. Aku SPM esok mah. Gulak eh Mama Afifi. Kalau tekan live Afifi. Fake. Lamanya kau tak buat live Rosma. Lama tak buat lah. Sorry lah. Busy lah dengan ni. Kehidupan masing-masing. Tolong eh. 7 like. Bagus naik. Terima kasih siapa yang tekan like. Sekarang kita main dengan office. Oh, oh. Airi dah mati dengan satu hit je Grim Reaper. Cash me ya? Yelah. Dulu ada yang siapa yang cash ni. Sofa ada lah. Mak kau ramai. So far, bunuh aku patut lah. Tak, yang bunuh kau kat top. Oh. Dia dah sebarang ya. Ya Allah. Asal ni. Tak apa ni. Wah, ni game lambat mah. Tahu bodoh. Aku rasa dah 15 minit. Tak. Berapa minit ni? 10 minit ni dah. Game ni. Tolong siapa-siapa kira, please. Ya Allah, Harry ni. Aku tinggal budak-budak dadak ni, pahal. Kau main rush ke? Kau tengok Harry. Mana dia rush? TCP, Harry. Kena tak? Kau kena. Ya Allah. Tengok siapa, Harry. Serius, Harry.
Wey, set. Macam budak. Tak kena pula tu kelima aku. Okay. Shotgun eh? Ya. Yeah. Serius lah. Tak ada. Ada ada keluar. Tak ada. Okay. Katok ni. P budak. Master trick tolong ah, master trick tolong ah. Okay. Mission accomplished. 30 bocik tekan like eh. Kita nak dapat 40 like. 40 like. Please. Eh 40 watching please. Belalah bagi semua blok. Ah nak getok. Mana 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 mana. Layar. Alamak. Down. Mana mana mana? Ada ni. Ya, seri. Yep. Ri, namanya ni. Ada satu tangga, satu tangga. Okey, satu top. Okey, di bawah, di bawah, di bawah. Tangga, tangga, tangga. Tangga, tangga. Pamri, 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 pamri. Yeah. Kita spam je ni. Kita spam ke? Bulat eh Afifi FPM. Tolong eh. Hei, mid lah. Hei. Sorry, tampak dia smoke. Eh, dekat sini ada. Ri, ada budu ri. Sialah. Sialah. Takut dia. Aku ada tak nak. Double kill. Sial Ri, takut Ri. Stop Ri. Laki budak dah. Oh, hai. A bomb has been planted. Ultra kill. Lanjut. Headshot. Mana ni? Tidak aku tahu. Yeah baby yeah. Di Fury. Ada ada ada. Aku tak dengar ni. Tak ada tak ada. Aku dengar lagu. Tak ada tak ada. Yeah. Woo. Thank you Master Strike lagi. Terima kasih. 37 watching tekan like. 40 eh. Lagi 3 watching. Lain black shot malam ni eh. Ayah, mana korang? Mana, mana? Hey. Eh, ada ni. Ah, dia pakai weapon aku lah. Dia pergi tangga-tangga ni, tangga ni. Ada ni, weapon aku lah. Dia. Sini ada error. Lama saya aku tunggu ni. Ada. Ha. Mission tak apa. Oil black Uno. Pedih. Bagus kan oil black ni. 16-6 eh dia. Serius ah budak ni. Boleh berharap siap dia ni. Legend office ni. 41 watching eh. Yeah, thank you. Eh, so far dah leak. Alamak. Top eh, top ni. Boom. Cepat ni, top ni. Kat top ni, top ni. Cepat lari. Lari. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Dekat top, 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 top. Edit. Ah. Oh. Okey. Ah. Ada lagi. Ramai orang keluar pula. Apa hal ni? Ada lagi. Ada ni, ada ni. Yeah.
SMG. Let's. Jom. Ada. Ada ah. Tak pedih pula ni. Dia tiang. Mana? Ya Allah, ada shotgun. Ada kiri ya shotgun. Okay, dekat dekat luar mid, luar pintu mid, pintu mid. Pintu mid. Ada dua kan? Ha ni Grim Reaper hari. Okay, dia tengah lari, makan sikit kan. Make it hari, takut hari. Oh, tak ada make it dulu. Eh, bu- pakai. Eh, budak tu left lah, asal ni. Eh, top dia, top dia, top dia. Top dia. Kita main office ni, biasa lah kita tukar-tukar orang. Top dia hari. Tak tahu ada gimana ni, ada kaki dulu. Dia noob hari, serius lah. Dia free lah. Tak tahu, dia pro. SKN eh. KC siap budak ni. Kesian ni bodoh. Kick je lah ni. Office. Tak payahlah macam tengok bawah. Wala babi. Ah, hadiri. Miss. Janganlah pergi depan tempat. Aku cakap pergi free sana. Lah nak pergi sana juga. Tunggu tak boleh. Hai. Ni. Ni. Si IC. Kau marah-marah ni. Saja. Saja. Itu bunga dia. Tengok dia dah boot. Kesian dia. Tak ya. Dia dah selamatkan orang tau. Eh, ramai sikit ni. Ramai sikit ni. Haa, so far ramai. Ri. Ya Allah, dia... Eh, sini dah tak tahu. Oh my god. Mana diri? So far. Ui, takut sekejap. Eh? Ada orang kan? Kulur ni? Eh, alah, ada pula. Oh, Black ni power sekejap. Tak tahu dah. Rosmah, Rosmah padu. Macam mana nak top up bedshot sekarang ni? Tolonglah ajar. Pergi kat Papaya Play One tu. Bedshot. Thank you Zulkifli ajar. Rosmah meter koyak. Koyak betul ni. Betul lah tadi koyak tu. Kompetitif. Ni aku dengan main game sambil dengar lagu ni. Tolong aja. Kau tak dengar aku, kau dengar 46 mesin ni hari. Tari. Eh, budak ni mana? Ya Allah, budak ni kantoi. Sekejap ni. Okay, kat bawah. Okay, atas satu. Atas ni. Long ah. Ada. Dah datang apa? Oi, pedih. Onklah. Mai ni kejar aku. Ui, aku dua plan eh. Tak kita tu. Siapa lah call the police ni kat atas ni? Nama ni. Ya Allah, dia ri top ri top ri top ri top ri. Boleh aku, boleh aku. Boleh aku eh. Sofa. Ha, datang. Jauh tak kena ri. Tembak. Hei. Shotgun. Okay, pistol balloon. Kau tekan like eh guys. Satu like, satu hari carry kita. Bagi kita. Oh, budak ni eh.
Simpoknya situ ni. Entah. Aku dengar macam berita. Hey, lah. LB lah. Ah, LB. Top dia lah. Fik. LB, LB. Mission accomplished. Eh? 48 watching eh. Korang serius lah. Rindu aku main Blackshot ni. Serius lah. 50 eh. Memang yang rindu aku main live eh. Alah, alah. Tak boleh lah. Dah nyawa dulu. Okay, baik ni. Baik ni. Dah 20 minit hari kita main office ni. Ha. Ha. Datang. Alah. Tak siap. Babi. Tak telaga. Ashraf. Masuk. Lima puluh tiga eh. Serius lah. Thank you eh guys. Alah top lah. Top lah. Top so far ni. Alah. Alah depan kau dia. Mission failed. Kenapa? Dah diorang buat comeback. Lagi tak setengah jam lagi. Kita dua je. Eh, lagi dua je ni. Peri ni. Ya, aku peri lah. Eh, ada orang pula. Budak ni. Ya Allah. Dah lah. Malah dekat hari. Aku tengah peri pun tu ada badan ni depan aku. Ada mah? Eh, dia rush ni. Dia rush tu. Ni. Bom. Kanan eh. Ya, pedih pada aku. Pistol lagi pedih. Sini dia. Boom. Ya Allah. Nak buat live stream dekat Facebook. Kita live stream dekat Blackshot. Apa datang? YouTube je eh. Guys. Hey, dah lah top. Where is it? Mana lagi? Mana lagi? How far? Dah dah. So far dah. Eli, Eli. Ah, tu dulu kan. Hei, cepat, mana kau? Di servis. Tak keluar, ya. Recover the flag. Set the bomb now. Bila nak naik CSC boss. Lagi 200 game. Ini lama kau lama tak buat lah. Early, early. Ni top. Yeah baby, yeah. Semoga dia tak main Blackshot. Play one. Tak dia. Karina. Dia pakai ID lain. ID tak famous. Sekarang semang gila. Oh, teruk. Mari, kau mati dah ke? Dah. B office eh.
Alah, aku tak jaya budak ni lah. Tag eh. Alah. Top kita lah. Eh, top dia lah. Ni satu. Tak nak menang ke? Hei, tak nak menang ke? Kau mati je. Ya? Eh, tek-tek ni apa hal? Ada di sofa ni. Sofa ni eh. Okay, sofa, sofa, sofa. Satu dalam, dalam, eh, dalam B, dalam B, dalam B. B down, B down. Top kau. Hui. Tak ada mat eh? Alah, dia toleh! Alah! Sari! Dah 30 minit. Ui! Dia ni atas putus! Dah, dia tak tahu lah. Dia atas body orang lah. Ni saya telah nangis. Kenapa hari? Tak ada makanan. Bodoh lah. Datang lah. Cepat. Sialah. Pak. Oi. Sali. Alah, mana pula ni? Weh, weh, serius ni. Satu lagi ni. Fokus ni. Aku pula. Lepas tu nak takkan nak suruh orang. Rasa tak ada. Lama tu tekan like eh. Please 50 like esok. Kau sembah buat live lagi eh. Petang. Aku usah harus maaf. Mati Eri. Dah dah. Top dia jadi. Top dia 2 Eri. Top dia pergi. Alah, dalam B ada lah. Top B, top B. Dekat top B, dekat top B. Ha. Masih top B eh, dengan top tu. Okay, top B tu. Top B, top B. Okay, top dia satu. Top Oi. D. Eh, awak tu P90. Lagi pedih. Tak betul. Iya. Mana budak ni? Alah. Jauh siap dia nak. Oi, hey, kelakar. Oi, kelakar. Oi. Oi, kena pula tu nak jauh mati budak tu. Aduh. Apa? Azina. Dah 30 minit tadi. Dah. 50 like esok Rosma buat live call. Kau beri 3 petang. Tengoklah. Aku rasa 10 pagi aku dah on. Aku mark your word. Maklumlah satu day kan. Tak. Aku mau satu day ni. Risau. Reset eh. Oh. Tak apa, KD dia baik. Dia turun tu, tak ada. Takkan turun. Dah turun ni eh. Tak. Dah turun. Tak. Mission failed. Kak Karina, GL lain. Tapi tak ada fam. Tak fam mess lah. Tak bodoh. Lupa tempat ke lah tapi
Alam. Tapi lah. Wadih dia. Ya Allah. Jadi kita tak nak naik je. Ya Allah pedihnya. Di satu kiri, kiri. Ah. Weh. Ya, nak pakai sniper. Ha. Opa dulu. Macam kau ni nak dandang sini. Tapi aku dah ingat mana dia datang. Satu kiri. Dia B aja. Hmm. Aku gas belakang dekat pintu B. Clear eh, tak ada orang. Dalam B tak ada. Oi, dalam B lah. Sial lah. Ada ni keluar eh. Oi, tak ada orang tolong. Ada Ashraf. Bodoh lah. Ashraf. Ya Allah. Sebab lah aku dengar lagu bodoh tak bentar koyak sikit sikit je lah. Tolong ah. Nikita, Nikita ni buat apa? Tak tahu mah, aku tanya. dia tunggu terbawa. Tolong lah. Tolong menang. Sudahlah aku main office ni, pening aku main office dah. Kau tukar-tukar weapon tadi. Baling game macam kena je top pun. Aku kena. Menang siap ni. Wah. Menang siap. Ha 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 ha. Yes, menang. Muka aku, muka aku.